Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera, selamat malam Salam reformasi, salam perjuangan saya ucapkan Kepada tuan-tuan yang terus bersama dengan saya Menonton saya di uh, Facebook Eh di Youtube dan juga di TikTok saya uh, Saya tak boleh live dekat Facebook lagi Sehingga 2 bulan So saya baru buat Tak sampai sebulan kot punya Facebook saya kan So dalam bulan kedua nanti insyaAllah baru saya boleh live dekat Facebook Siapa yang tak tahu Facebook saya Iswardi Murni Utama uh, Kalau kita tengok fb.com Slash Iswardi M So tuan-tuan boleh uh, Apa orang kata uh, Follow saya dekat situ juga Kalau untuk nak dapat notification tu Tuan-tuan kena klik-klik Butang following So Saya punya akaun lama Saya kena Saya tak tahu dia hilang <laughs> Kesian Dr. Mazhar tuan-tuan Dr. Mazhar punya akaun, Follower dia sejuta hilang Saya Yang pertama 140,000 hilang Lepas tu masuk yang kedua 40,000 hilang Uh, saya buat yang baru yang ketiga tak apa LTL lawan tetap lawan live tetap live peduli apa kita kan dan itu menolak kebenaran bahawa sebenarnya kerajaan ini kejam kepada cyber <guluh> trooper cyber trooper saya ni <guluh> pun hilang saya punya akaun tuan-tuan eh tak ada kena mengena dengan kerajaan pun kan uh, mungkin adalah sebab-sebab tersendiri terima kasih yang hadir malam ni dari Uh, segala tempat dan segala keadaan dan <laughs> dari KL Situ Nuraini Keadilan Petra Jaya uh, boleh follow page Keadilan Petra Jaya uh, YouTube beli uh, Keadilan Petra Jaya dan juga TikTok Keadilan Petra Jaya terima kasih uh, itu saya punya cabang saya terima kasih yang admin saya dalam dalam tu terima kasih LTLPJ PJS 4 anda dari mana semua? Uh, cerita malam ni share share. Okey, wala on kaki report biasalah. Salam pada ni Melaka Edgar. Melaka daripada mana tuan-tuan? Uh, Kak Abby tak ada live tak ada. Dia 2 bulan nanti dalam sebulan lebih nanti baru ada live. Sekarang ni tak boleh dulu. Jalan Pucung. Terima kasih orang Jalan Pucung. Uh, kan, terima kasih orang Jalan Pucung. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih juga uh, orang-orang yang bagi pahala pada saya pada malam ini. Saya tak boleh dapat gift. Ha? Itu membuktikan satu lagi TikTok saya ni tak boleh dapat gift, tuan-tuan. Kenapa? Sebab saya kena ban kerana saya dianggap sebagai ahli politik. Therefore saya tak boleh dapat gift dan saya tak boleh bagi gift. Jadi adalah orang tulis tu. Ni lah dia buat live betak gift. Masalahnya saya tak boleh dapat gift, tapi saya dapat pahala. Ha ni orang contoh orang yang bagi pahala pada saya lah. Alhamdulillah. Ha, terima kasih kan. Terima kasih. Ha? Teruskan bagi pahala pada saya alhamdulillah. LTL Lunduk Sarawak eh orang Sarawak terima kasih Melaka Tangga Batu Lawas eh orang Lawas pun ada eh LTL Kucing terima kasih support live thank you terima kasih koyak ke eh taklah saya tak koyak alhamdulillah kan saya dapat pahala buat apa saya nak koyak orang bagi pahala kat kita kan kita nak koyak buat apa kita kena bersyukur dan berterima kasih lah kan betul tak dari Hisham kan orang maki kita kita sabar kan dapat pahala alhamdulillah Terima kasih yang terus support live Kita koyak <laughs> kalau kita koyak kita dah block lah akaun, apa dia punya komen-komen kita tak block sebab tuan-tuan kita kena faham eh? setiap kali dia komen uh, algoritma ni bukan tahu dia maki kita ke dan sebagainya algoritma tahu aktif ha, itu yang penting kan? Ya, jadi kita ok je terima kasih lah kan? sama ada yang suka saya yang benci saya yang maki saya yang puji saya kedua-duanya memberi contribution di dalam live saya Alhamdulillah terima kasih terima kasih yang terus berada di sini terima kasih yang mendengar terima kasih yang share juga Tolong share tuan-tuan, malam ni kita target 100 share boleh tak? Tolong juga kita share, kita target 100,000 like Ataupun tap-tap Terima kasih juga yang share di uh, Apa orang kata kepada yang share dekat Dekat uh, YouTube kita, terima kasih Baik, kita terus ke Terima kasih uh, yang Ram Gozal 5 Sing Dollar, terima kasih Di atas uh, super chat atau super gift tersebut Baik, berita baik tuan-tuan Hari ini RM ringgit Malaysia telah mencatatkan satu perkembangan yang menarik apabila 1 US dollar telah naik ringgit telah mengukuh pada kadar 4.59 ringgit jatuh di bawah 4.6 ringgit dan sebagaimana yang saya nyatakan dan juga penganalisis jangkakan termasuk Menteri Keuangan Kedua katakan berkemungkinan bahawa ringgit akan mengukuh pada hujung tahun ini sehingga 4 ringgit sen. Jadi yang bab ringgit ni tak ada siapa eh. on senyap je. Tuan-tuan, kalau suatu tuan masuk live dia orang cakap salam 4 ringgit 59. Salam 4.59. Boleh tak tolong tulis salam 4.59. Hari tu salam 4.6 kan? Hari ni salam 4.59. Boleh tolong tolong tulis tuan-tuan #salam4.59. Ah uh, 4.59. Terbaik RM mengukuh. So bila RM mengukuh ni tuan-tuan, pertama import kita akan jadi lebih uh, murah sikit lah kita kata, murah daripada sebelumnya. Tetapi yang paling utama uh, ekspor kita mungkin akan kurang lah daripada segi pendapatan ekspor kan. Tetapi import kita akan uh, lebih baik daripada segi uh, jumlah dia. Dan uh, daripada situ juga kita akan nampak bahawa uh, nak nak diorang nak bila kita nak ekspor barang, jadi import daripada luar itu akan lebih akan lebih uh, mengukuh. Kerana apa? kerana nampak bahawa RM lebih lebih baik maka dengan itu ialah you know kita negara luar akan lebih banyak apa orang kata mengeksport daripada kita so itu kelebihan yang kita ada dan ini juga antara faktor kenapa negara luar seperti JP Morgan dan S&P dan rating-rating agensi yang lain telah memberi kita positif apa orang kata positif rating dalam keuangan negara kita dalam ekonomi negara kita dan menyatakan bahawa Malaysia telah menuju ke landasan yang betul sedang menuju ke landasan yang betul telah melakukan polisi-polisi yang betul bagi memastikan negara kita berada di landasan yang betul ada orang mempertikaikan oh jadi kerajaan sekarang ini telah mengambil preskripsi IMF maka itu adalah sesuatu yang salah sebenarnya tuan-tuan dia bukan masalah preskripsi IMF itu betul atau salah soalannya adalah sorry saya dah tukar soalannya adalah Adakah preskripsi IMF itu bercanggah dan juga menyebabkan ekonomi kita merudum? Dia macam ubat lah tuan-tuan. Bila doktor bagi ubat, dia tak kisahlah doktor tu orang Islam ke? Doktor tu orang Hindu ke? Doktor tu orang Kristian ke? Doktor tu tak percaya Tuhan ke? Yang bagi preskripsi tu tak penting. Yang penting ubatnya. Kalau yang bagi yang bagi ubat tu pun orang Islam berkopiah, berserban, berjubah. Tapi dia bagi air, air tu tak mujarab. Contohnya, air kosong biasa ni nak tipu kita. Kononnya dibaca dengan surah-surah tertentu pun tak guna juga. Kalau yang bagi ubat tak baik, kita tak bukan takkan tak baik, lagi mudarat pada kita lagi teruk, lagi tak guna juga. Tapi yang bagi preskripsi tu ubat yang betul, kalaupun dia Hindu ke, dia Singh ke, dia dia Kristen ke, dia tak percaya Tuhan ke, yang penting preskripsinya betul. Kita jadi baik, itu yang penting. Memang yang men men menyembuhkan itu Allah SWT. Bukan orang yang memberinya. Orang yang memberi itu asbab. Ubat itu asbab. Sama juga preskripsi ekonomi kita. Kan? Kita kena bijak melihat yang mana preskripsi ekonomi yang lebih baik. Walaupun dia datang daripada IMF ke, datang daripada Amerika ke, datang daripada China ke, datang daripada siapa, itu tak penting. Yang penting, soalan yang patut ditanya, adakah preskripsi itu kalau betul pun diambil, betul atau salah? Yang itu dia persoalkan. Bukan siapa yang bagi. <tuh> kan kadang-kadang saya pelik eh, dia orang ni kalau dia tak ambil preskripsi yang betul daripada MF dia nak ambil daripada mana dia sendiri pun memikirkan masalah ekonomi pun dia tak reti tiba-tiba orang nak bagi preskripsi dia dia persoalkan ha. ni golongan-golongan macam ni biasalah dia tak ada benda lagi dia nak bantai kerajaan daripada segi ekonomi ha, dia bantai dekat situ kan ha, biasa, biasa, biasa. itu normal bagi saya baik uh, berita terkini ya, eh, Ismail Haniyah terbunuh dalam serangan Zainis di Iran pemimpin Hamas uh, uh, Ismail Haniyeh terbunuh di Iran, umum kumpulan bersenjata Palestin itu. Hamas berkata Allahyarham terbunuh susulan serbuan Zainis terhadap kediamannya di Tehran, ibu negara Iran, dilaporkan itu. Dalam kenyataan Hamas berkata gerakan Islam bergabung berkabung susulan permegian itu. Media Iran melaporkan tentera pengawal revolusi uh, revolusi Iran mengesahkan Ismail terbunuh bersama beberapa orang pengawalnya. Pengawal revolusi juga berkata mereka sedang menyiasat lanjut serangan itu. Pada Mei lalu Perdana Menteri bertemu Ismail di Qatar dan menyatakan komitmen Malaysia menggesa serangan dihentikan terhadap Palestin dihentikan. Sorry, terhadap Palestin dihentikan. Israel belum mengaku bertanggungjawab atas pembunuhan itu. Bagaimanapun seorang menterinya, Amichai Elihayu, meraihkan kematian itu dengan berkata ia akan menjadikan dunia ini dengan lebih baik. Siapa Ismail? Pada 2017, Hamas yang telah mentakbir Gaza memilih Ismail sebagai pemimpin biro politik menggantikan Khalid Meshal. Dia lahir di kamp pelarian setelah ibu bapanya lari daripada bandar Asqalan setelah Israel menubuhkan negara haram pada 1948. Ismail merupakan graduan dalam bidang sastra Arab daripada Universiti Islam Gaza. Kan kita panjatkan doa, kita berdoa semoga roh beliau di insya-Allah insya-Allah saya percaya beliau ditempatkan di kalangan para syuhada. Kan para syuhada dan diampunkan dosanya, diangkat amalannya dan dia bersaksi bahawa dia telah berjuang demi Islam yang sebenar ya insya-Allah. Dan dalam masa yang sama pemimpin-pemimpin negara, terutama negara kita sendiri, ya. pembunuhan Ismail dunia gagal tegakkan keadilan, kata Anwar. Perdana Menteri menghubungi pemimpin Hamas bagi menyampaikan takziah atas pembunuhan pemimpin kumpulan senjata Palestin. Dalam perbualan kira-kira lima minit, Anwar memberitahu anggota Biro Politik Hamas Basim Naim bahawa seluruh Malaysia, negara Malaysia terkejut dengan pembagian Ismail. Tapi saya percaya, ini bukan kali pertama tuan-tuan, yang pergi insyaAllah itu perjuangan dia tetapi dia akan ada lagi. Jangan risau, insyaAllah. Nah, dalam perkembangan yang yang terkini juga menarik eh jualan global merosot bagi McDonald's. CEO McDonald's salahkan boikot umat Islam. <laughs> Rakan restoran makan segera McDonald's menyalahkan boikot yang ramai-ramai penduduk Islam susulan keganasan di Gaza atas kemerosotan jualan globalnya buat kali pertama dalam tempoh 3 tahun. Menurut majalah perniagaan Fortune, McDonald's pada Isnin lalu melaporkan kemerosotan jualan sebanyak 1% bagi suku-suku ke dan menyalahkan uh, permintaan yang rendah terutama di Perancis. Timur Tengah dan juga China. Dan kalau kita tengok, even di Perancis sekalipun yang negara orang kata liberal tu pun uh, memang ada yang sekarang ini menentang uh, apa orang kata apa yang berlaku di Palestin. So dalam masa yang sama, Iran ikrar baras dendam ke atas pembunuhan Ismail Ismail Haniyah. Pemimpin tinggi Iran, Ayatollah Ali Khamenei berikrar untuk membalas dendam atas kematian pemimpin Hamas. Penjenayah dan pengganas rejim Zainis telah membunuh tetamu kesayangan kami di dalam rumah kami dan membuatkan kami sedih. Tetapi, ia membuka jalan untuk hukuman berat dikenakan ke atasnya seperti yang dipetik oleh media Iran. Sementara itu di Qatar yang menjadi perantara rundingan gencatan senjata Perdana Menterinya Muhammad Abdul Rahman Al-Tani mengecam pembunuhan watak utama dalam rundingan antara Hamas dan Israel. Bagaimana rundingan boleh berjaya apabila satu pihak membunuh di pihak satu lagi? Keaminan, keamanan memerlukan rakan yang serius dan pendirian global menentang pengabaian nyawa manusia katanya. Pun begitu, penganalisa dilaporkan memberitahu New York Times bahawa peningkatan konflik di Pertengah belum merupakan satu kesimpulan yang pasti. Laporan tersebut menyebut bahawa keputusan untuk meningkatkan pertempuran terletak di tangan pembuat keputusan yang utama di Iran, Israel dan juga Hezbollah yang berpekanan-pekanan di Lublan. So timbul persoalan sama adakah serangan ini dibuat di stage untuk terus uh, menyebabkan uh, konflik itu berlaku uh, atau tidak kerana setakat ini Israel tidak membuat kenyataan uh, menyatakan bahawa mereka melakukan serangan tersebut atau pembunuhan tersebut ataupun ini di stage untuk memastikan bahawa konflik itu akan terus berlaku Wallahu alam kita akan tengok nanti. Okey. Um, terkini juga. Okey. Berkenaan dengan kes uh, seksual Bekas pembantu ADUN Gombak Setia disabit kes rogol. Mahkamah Sesyen hari ini menjatuhkan hukuman penjara 13 tahun dan dua sebatan ke atas pembantu, bekas pembantu seorang ADUN uh, Hilman, Haluan eh, Perikatan Nasional yang didapati bersalah merogol seorang wanita di sebuah hotel setelah sambutan ulang tahun kelahiran mangsa 4 tahun yang lalu. Muhammad Zul uh, Fahimi, Fahimin, eh, Manzir 40, bekas pemandu pembantu pembantu ADUN Gombak Setia didapati bersalah atas tuduhan pindaan merogol mangsa berusia 35 tahun itu yang juga kenalan rapat wakil berkenaan Muhammad Hilman Idham. Hakim Nur Hasina Abdul Rahman berpuas hati pembelaan ahli pendekatan itu tidak mempunyai merit dan gagal menyangkal keterangan saksi mata yang menyatakan wanita itu mabuk pada kejadian tersebut. Muhammad Zulfahimi dalam keterangannya mengaku mengadakan hubungan seks dengan mangsa namun mendakwa ia dilakukan dengan kerelaan wanita tersebut bukan dalam keadaan mabuk setelah mangsa didakwa menggoda dan mengajaknya menemani di bilik tidur. Bagaimanapun, pembelaan tertuduh bahawa mangsa mengajak menemani pada malam itu tidak boleh dikatakan secara otomatik wanita itu merelakan untuk mengadakan hubungan seks dengannya. Demikian, menurut penghakiman bertulis. Baik sebab dalam kes rogol ni tuan-tuan eh yang paling utama adalah consent. Consent eh kebenaran. Uh, sorry, consent uh, ni membenarkan. Kalau tak ada consent, tak ada tak ada usaha, tak ada orang kata tak ada kerelaan. Ha itu perkataan saya nak cari. Kalau tidak ada kerelaan, kerelaan di situ a uh, elemen rogol itu ada. So kerana perbuatan hubungan seks itu mereka mengakui ada hubungan seks tersebut. Tetapi soalannya adakah terdapat konsen so bila ada elemen mabuk di situ okey tuan-tuan saya tak nak menilai wanita itu mabuk kenapa dia minum itu cerita lain itu kita bukan polis moral nak mencerita kita cerita fakta aja sebab itu dalam mahkamah kalau kita berbicara tentang mahkamah kita kena cerita fakta kita jangan emosi kita jangan tengok benda-benda yang tak tak relevan dengan fakta kes so faktanya adalah adakah mabuk itu boleh membawa kepada kerelaan itu persoalan dia kan kerana mabuk itu impair judgement mabuk itu menyebabkan kita tak boleh nak berfikir dengan waras di situ mahkamah mengatakan kerana dia tidak boleh berfikir dengan waras iaitu wanita tersebut maka tak mungkin dia kata dikatakan dia merelakan maka kerana tidak ada elemen rela kat situ berlaku hubungan therefore ia dianggap sebagai rogol <laughs> harap fahamlah kan ha, eh? dan dalam masa yang sama satu berita baik juga ini cerita lama ni sebenarnya tapi lah Ustaz Badrul Amin lepas bebas pertuduhan amang seksual. Mahkamah Seksyen Kuala Terengganu hari ini membebaskan seorang penceramah lelaki daripada tiga pertuduhan melakukan amang seksual terhadap seorang kanak-kanak perempuan dua tahun lepas. Hakim Muhammad Zul Zakiuddin Zulkifli membuat keputusan setelah mendapati pendakwaan gagal membuktikan kes prima fasi terhadap Badrul Amin Bahron 63. Beliau kata setelah mendengar dan menimbang keterangan saksi pendakwaan, hujah bertulis serta meneliti eksibit yang dimukakan Tiada keterangan kukuh bagi mengaitkan Badrul Amin dengan kes itu. Secara keseluruhan, saya membuat penilaian maksimum ke atas keterangan semua saksi. Saya menepati pihak pendakwaan gagal membuktikan kes prima fasi dan memutuskan tertuduh dilepas dan dibebas tanpa memanggil membela diri. Beliau, Badrul Amin, berdepan tiga pertuduhan melakukan aman seksual terhadap mangsa yang ketiga itu berusia 5 tahun di sebuah rumah bot di Tasik Kenyir, Hulu, Terengganu dia didakwa mengikut Seksyen 14 Sub, sub A dan D akta kesalahan kanak-kanak yang boleh membuat hukuman maksimum 20 tahun penjara terima kasih Maria sebab itu saya kata yang penting macam saya kata tadi even pertuduhan tu belum tentu dia akan jadi satu kesalahan ha, belum tentu dia akan jadi satu kesalahan bila dia kata dia dituduh terutama yang melibatkan seksual dan sebagainya, dia punya kes ni tak semudah itu. Sebab itu dalam jenayah, istilah yang digunakan adalah beyond reasonable doubt, di sebalik keraguan munasabah. Bila kita cerita disebalik keraguan di sebalik keraguan munasabah ni tuan-tuan, kita kena faham, tugas peguam bela bukannya mena, menya, me, bukannya tugas beliau menyatakan atau me, bukan tugas peguam bela ini untuk menyatakan bahawa klien atau yang dituduh itu tidak bersalah, bukan tugas dia bukan tugas peguam bela. Tugas peguam bela adalah menimbulkan keraguan terhadap bukti-bukti yang dibawa oleh pendakwaan. Itu tugas uh, pe uh, peguam bela sebenarnya. Sebab itu bila dia bawa contohnya bukti A, exhibit uh, bukti A, bukti B, bukti C. Tugas peguam bela adalah melihat kalau bukti A kenapa jadi macam ni? So ada keraguan. Bukti B kenapa jadi macam ni? Ada keraguan. Eh tengok jani. Bukti D, bukti C kenapa jadi macam ni? Ada keraguan. So bila ada keraguan dan keraguan itu terlalu banyak berbanding dengan fakta kes walaupun nampak macam ada, macam ada tak cukup di dalam jenayah. Macam nampak salah, macam nampak ni bukan satu kesalahan jenayah. Sebab dia tak boleh macam, dia kena suka atau tidak itulah dia kesalahan dan itulah yang yang sepatutnya berlaku dan kena macam tu baru boleh dianggap sebagai satu kesalahan. Ha, kalau tidak, tidak boleh. Dia berbeza pula dengan kes sivil. Kes sivil tuan-tuan. Okey, untuk makluman eh, kes sivil ni itu kes jenayah. Jenayah ni dia punya test dipanggil beyond reasonable doubt. Di sebalik keraguan munasabah. 80% ke atas memang dia yang buat. Itu jenayah. Tetapi di dalam sivil dia menggunakan kaedah balance of probability. Kebarangkalian. Ah yang ni kebarangkalian. Lebih 50% ada kemungkinan dia silap atau tersalah atau bersalah ataupun ya dalam tuduhan itu dia memang telah melakukan tuduhan tersebut. So, Uh, kan baru-baru ini pejuang apa nama pejuang Sungai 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 Muda uh, apa nama panggil uh, Kampung Baru bukan pejuang Kampung Baru pe, uh, pejuang Sungai Baru di kamp, di area Kampung Baru Iaitu eh, Ibrahim Ibrahim pula siapa nama dia Rafidah Ibrahim Ibrahim oh kononnya pejuang ni lah dia mengatakan bahawa dia tak setuju dengan itu dengan ini dia buat dia bawa anak dia dituduh macam-macam sebagainya sampai kan orang uh, apa orang kata Sungai Baru pun datang dan menjelaskan bahawa mereka daripada golongan majoriti tak ada masalah dan projek itu telah diluluskan pada zaman Perikatan Nasional punya menteri siapa tuan-tuan? Anwar Musa Syahidan Kasim teruskan tapi Anwar Musa yang luluskan dan tak dipersetujui pun oleh penduduk eh, uh, Dr. Zaleha ini hanya meneruskan saja apa yang dah ada tetapi kita pelik-pelik juga kenapa dia dia tiba-tiba terpaling-terpaling-terpaling sebut pasal Gaza dan sebagainya Rupa-rupanya tuan-tuan Rupa-rupanya hmm. Usahawan menang saman ke atas Rafidah Ibrahim Dapat ganti rugi sebanyak RM250,000 Ringgit <San> Seorang usahawan dan syarikat yang memperolehi ganti rugi RM250,000 setelah menang dalam kes samannya terhadap pelakon Rafidah Ibrahim berhubung dakwaan enggan membayar hasil kerja selebriti itu 3 tahun lalu. Hakim Mahkamah Tinggi Dr. John Lee Kin Hau uh, atau Muhammad John Lee memutuskan demikian setelah membenarkan saman fitnah difailkan Dato Haris Embong dan syarikatnya Aris Prop Holdings Sdn Bhd yang menjalankan perniagaan produk sejuk beku Aris Burger selaku plaintif terhadap Rafidah sebagai defendant. Lee dalam penghakimannya berkata mahkamah mendapati hantaran kedua yang diterbitkan defendan di media sosial adalah fitnah kerana perkataan digunakan telah mendedahkan plaintif kepada plaintiff kepada kebencian, cemuhan atau penghinaan. Mahkamah mendapati hantaran tersebut membawa maksud syarikat berkenaan telah mengambil kesempatan ke atas Dafidah dengan enggan membayar hasil kerja beliau ketika itu ketua pemasaran syarikat tersebut. Ayat defendan memberi gambaran kepada pembaca seolah-olah syarikat tersebut tidak beretika. Perniagaan yang mengeksploitasikan atau menggunakan hikmat seseorang tanpa bayaran serta tidak memaruah dan uh, apa peningkatan syarikat itu tidak berkat. Ha uh, di sini kita nampak tuan-tuan eh. Seorang yang memfitnah ni akan uh, dia dia biasa biasa guna el, apa orang kata saya tak kata biasa lah tapi menggunakan elemen tersebut atas tujuan apa tujuan dia untuk nak membukti mengatakan Ramailah. pada masa itu netizen-netizen yang memaki hamun syarikat tersebut menyatakan eh thank you Azliah menyatakan perkara yang buruk sebagainya kan sampai orang percaya tengok tuan-tuan 250 ribu orang yang sama sekarang ini turun ke sungai baru menyatakan kerajaan ini kejam macam Zainis. Sungai baru telah diambil. Telah dirampas. Rumah Rupanya, ini saya tak tahu betul atau tidak lah. Rupanya, dia memang orang kawasan tersebut. Ini saya dengar lah betul atau tidak. Rafidah tolong betulkan lah. Rupanya, keluarga dia dah jual. Dah dah bersetuju dah untuk jual sebahagian uh, tanah tersebut. Dikatakan bahawa bahagian dia, dia tak puas hati dia tak puas hati dengan bahagian dia. Allah Alam betul atau tidak lah. Yang ni Rafidah kena betulkan saya kalau sekiranya dia dengar benda ni kan. Eh, thank you Tok Min. And, ha, Tok Min. Uh, dia kena, dia kata tak, tak puas hati dengan jumlah tersebut. Kan, maka dia sebab itu dia meroyan kat situ katanya. Allah Alam betul atau tidak. Ha, yang tu dia kena jelaskan. Tuan-tuan, itu saya kata. Yang ni on saya tu. Dia ambil video dia, dia, dia mainkan sekarang ni kerajaan ini kejam kerajaan ini zalim kerajaan ini diktator kerajaan ini macam tu kerajaan ini macam ni pom tiba-tiba dia kena saman kalah 20000 kerana memfitnah tuan-tuan okey fitnah tu tak ada kena mengena dengan fitnah sungai baru sungai baru itu budak penduduk-penduduk sungai baru yang majoriti yang setuju pun dah keluar dah menyatakan bahawa inilah yang berlaku ini keadaan ini cerita ini kontrak ini perjanjian dan keluarga di sendiri pun dah tanda tangan perjanjian tersebut Tiba-tiba, bila dia tak dapat portion dia daripada keluarga dia, dengan cerita betul atau tidak, wallahualam, dia pula marahkan kerajaan. Eh, apa kena-mengena? Kalau kau tak dapat portion kau, kau pergilah jumpa dengan ahli keluarga kau, runding. Maksudnya, dah bersetuju. Persetujuan telah dicapai. Mereka pun telah melepaskan hak mereka dan mengambil hak mereka yang sepatutnya. Kalau anda willing bayar, willing seller, perjanjian dah ada. Anda dah setuju. Lepas anda setuju, dah dapat pun pampasan. Anda tak boleh go back kemudian mengatakan oh tak adil dan sebagainya. Yang masa kau sign agreement tadi kalau buat mahkamah pun memang kamu akan kalah. Dan bila sebut kerajaan diktator ini, baru-baru ini Ambiga menyatakan satu kenyataan. Bahawa kerajaan ini adalah kerajaan paling diktator, dia kata. Oh, paling diktator. Uh, pengurusi bersih yang saya pernah interview yang memberi markah F kepada pembangkang juga walaupun dibagi bagi F pada kerajaan. Bukan pada ekonomi ya, tapi pada ref, uh, reformasi dia. Kerajaan paling diktator, pengurusi bersih sangkal pandangan Ambiga. Pengurusi bersih Mohd Faizal menyangkal kenyataan bekas pemimpin NGO Ambiga Srinivasan bahawa pentadbiran uh, thank you Singh. Uh, pentadbiran Perdana Menteri adalah kerajaan paling di diktator. Pada masa sama Faizal berkata dia memahami kekecauan Ambiga berkenaan pelaksanaan reformasi yang perlahan dan setemanya turun di konsi pertubuhan sivil termasuk bersih. Namun, untuk menyatakan kerajaan hari ini paling diktator dilihat agak keterlaluan. Fazal kemudian membangkitkan detik-detik penahanan tanpa bicara yang sudah dimasukkan termasuk ketiga ops lalang dan era reformasi. Ini kerajaan paling diktator pernah kita ada ambiga. Sebelum ini merupakan penyokong PH ketika gabungan itu menjadi pembangkang bekas pengurusi bersih ambiga yang mengoti gerakan masyarakat sivil menyeru pembaharuan. Institusi hari ini menegur kerajaan berhubung langkah termasuk mengenakan undang-undang pelesenan baru bagi pengendalian Mesin media sosial. So dia kata ini paling diktator. Baik, saya nak sebut yang apa yang disebut oleh uh, oleh Ambiga berkenaan dengan lesen media sosial. Uh, lesen media sosial ini. Okey. <coughs> yang ini telah dinyatakan oleh menteri ya, Menteri Komunikasi beberapa hari yang lepas, uh, setelah kabinet bersetuju bahawa platform social media perlu ada lesen. Okey. Platform social media, message internet perlu. Message internet ni, WhatsApp, Telegram perlu mohon lesen mulai 1 Ogos ini. MC, MC. Ha. Alright. Mana ni Semua perkhidmatan media sosial dan pesanan internet. Pesanan internet ni termasuklah WhatsApp, Telegram dan sebagainya mempunyai sekurang-kurangnya 8 penjun, juta pengguna aktif di negara ini perlu memohon lesen kelas pemberian perkhidmatan aplikasi di bawah uh, SKMM. Suruhanjaya Komunikasi Multimedia dalam kenyataan hari ini memaklumkan langkah itu akan berkuat kuasa setelah Januari 2025. Susulan kerangka kawal selia baru ke atas perkhidmatan media Sosial perkhidmatan diperkenalkan bermula 1 Ogos. Bermakna pada 1 Ogos ini mereka perlu sudah mem, perlu sudah pu, perlu mula uh, memohon lesen tersebut dan dia akan berkuat kuasa 1 Januari 2025. Sebelum ini, platform terbabit dikecualikan daripada keperluan pelesenan berdasarkan perintah komunikasi pengecualian pada tahun 2000. Keputusan itu demi memerangi peningkatan kes jenayah cyber termasuk penipuan dalam talian buli cyber dan jenayah seksual terhadap kanak-kanak serta lain-lain. Baik, beberapa ini kita dikejutkan dengan kematian buli dan sebagainya termasuk makian, hamuan dan sebagainya. Okey. Termasuk fitnah. Baik, Apakah maksud lesen ini, tuan-tuan? Ha, ini saya bawa kepada yang ambiga marah sangat tu. Lesen ini bermakna bahawa selepas ini semua platform yang nak masuk ke Malaysia perlu mendapatkan lesen social media. Also is maksudnya saya nak ada Facebook, saya nak ada WhatsApp, saya kena minta lesen. Tuan-tuan dan puan-puan tak perlu. <laughs> yang ini hanya social media platform tu saja. Kena minta lesen. So, syarat-syarat antaranya yang saya tahu, saya saya dah di-brief tentang benda ni sebelum sebelum di-present lagi benda ni. Kita saya dah tahu. Antara perkara yang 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 perlu dilakukan oleh social media ini, pertama mereka hendaklah ada pejabat di dalam negara kita. TikTok umpamanya, dia tak ada pejabat dalam Malaysia tau. Dia tak ada pejabat berdaftar dalam Malaysia. Dia ada office operasi. Tetapi bukan syarikat berdaftar dalam negara. Saya nak bagitau TikTok ni bukan bukan milik Singapura. TikTok sebenarnya China. Dan saya pernah pergi HQ dia di sana dia bukan nama TikTok, dia nama lain. So, bila dia keluar daripada China, dia set up satu office dekat Singapore. Di Singapore, mereka adalah sebuah syarikat sah berdaftar di bawah kerajaan Singapura, membayar cukai kepada kerajaan Singapura. Tetapi di Malaysia, saya tak tahu di, di Indonesia lah, tapi di Malaysia, mereka tak ada syarikat. Mereka beroperasi di Singapura. Jadi, sebarang tax, sebarang cukai, sebarang apa saja, Semuanya di Malaysia, di Singapura. Kalau tuan-tuan beli barang dekat TikTok, maka Singapura yang dia dia dapat untung, Singapura yang dapat cukai, Malaysia tak dapat apa. So bila sekarang ini lesen itu telah dikuatkuasakan antara lain. Kenapa tuan-tuan? Kalau tuan-tuan perasan, cacian, makian, fitnah dan sebagainya benda tu kita tak boleh kawal. Kenapa? Sebenarnya Menteri Komunikasi tidak ada kuasa pun untuk menurunkan apa-apa benda yang tuan-tuan apa orang kata, yang orang kata diturunkan diturunkan nak blok account tak ada. Itu semua pada netizen. Netizen report, uh, diorang consider benda tu sebagai ada, maka mereka akan hilangkan, mereka akan buang dan sebagainya. Tetapi subjek kepada mereka lah, bukan subjek kepada kerajaan. Itu yang pertama. Kedua, daripada segi cukai pun, kerajaan tidak dapat apa-apa sekarang ini. Dia mungkin untung berbilion ringgit, tetapi kerajaan tidak dapat satu sen pun. Kerana macam uh, Meta, dia di US. Dan WhatsApp, dia di US uh, Singapore di Singapore pun dia ada Meta di Singapore sebenarnya TikTok di Singapore so hanya Singapore yang dapat duit-duit yang kita belanjakan ni tuan-tuan iklan yang mana pas bayar RM100,000 dalam Meta untuk BlackRock tu dia sebenarnya tak masuk ke dalam Malaysia dia pergi ke Singapore so kita kena regulate kan dengan cara mereka berada di dalam negara kita saya ambil contoh lagi Telegram tuan-tuan kalau tuan-tuan download Telegram ni Telegram ni dia ada banyak channel-channel yang sebenarnya eh kalau jangan bagi saya lah saya nasihat bawah 18 tahun jangan ada jangan ada channel telegram telegram ni macam-macam tuan-tuan boleh jumpa dalam tu dia punya benda-benda yang tak sepatutnya ada dalam tu ada kan anak-anak kita terdedah dengan perkara termasuk penipuan termasuk pornografi termasuk judi termasuk jual barang-barang terlarang dan sebagainya ada dalam tu so kita tak boleh nak regulate kita cuma boleh komplain kenapa ada benda ni kalau dia tak nak turun terpulang pada dia So dengan kita license kan, bila kita letak dalam negara kita, kita, license, kita regulate mereka. Kita kita yang yang lesenkan mereka. Kalau mereka melanggar peraturan, maka mereka boleh ditamatkan lesen dan tidak boleh lagi berkhidmat dengan kita. So apa akan berlaku? Baik, ada soalan. Apa akan berlaku is kalau tiba-tiba salah satu platform ni tak nak ambil lesen dan tak nak bertapak di Malaysia which susah nak nak berlaku sebab kos uh, untung mereka kat Malaysia ni banyak juga, bilion. Tapi katakanlah, maka contohlah contoh ni saya tak kata ya katalah whatsapp kata tak nak kami tak nak ada office kat Malaysia kami tak nak ambil lesen kat Malaysia maka kelepas ni kita tak ada whatsapp lah <laughs> kan kita kena guna platform lain lah kita mungkin tak ada whatsapp lah contoh itu saya tak ada tapi saya percaya dia orang ni tak ada masalah untuk mengikut peraturan cuma kenapa tak buat sebelum ni Is sebenarnya undang-undang itu atau perkara tersebut dah dipropos uh, pada tahun 2000 tetapi platform-platform social media ini dia bagi pengecualian sebab itu saya baca tadi kan, pengecualian eh, lesen, uh, pengecualian yang diberikan pada mereka pada tahun 2000. Dipanggil uh, Perintah Komunikasi Multimedia Pelesenan Pengecualian tahun 2000. So, dia dapat pengecualian uh, tersebut, bukan tahun 2000, per, uh, apa, pengecualian tersebut dan mereka tidak uh, perlu untuk dapat lesen. Tetapi, dengan keadaan yang ada sekarang ini, kita perlu lesen. Tahniah YB Fami. Bagi saya, pembangkang boleh cakap apa saja sekalipun kalau jadi kerajaan nanti, mereka akan gunakan benda tu di atas advantage mereka. Tetapi yang penting sekarang ni, kita nak kata bahawa kita nak regulatkan, kita nak pastikan negara kita aman satu hal. Kedua, kita nak pastikan bahawa pendapatan bilion itu tidak keluar negara, dia berlegar di dalam negara kita dan kita boleh cukai kan. Itu yang paling penting. Terima kasih. Terima kasih juga. Habis cerita kita kat situ. Okay. Ha, ah, yang ni panas tuan-tuan. Okey, yang ni panas. Eh, sebelum saya buat cerita panas ni macam Sebelum saya buat cerita panas ni apa kata saya Okey. Alright. Hmm. Cerita dia macam ni eh. Pada 22 hari bulan Jun tahun ini, Alhamdulillah, saya telah dilantik oleh MPN Sarawak, Majlis Pimpinan Negeri Sarawak sebagai selaku pengarah strategi Parti Keadilan Rakyat Sarawak. Terima kasih kepada MPN dan juga Tuan Utama Pengurusi YB Roland Ingan. Eh, YB pula. Dia tak YB lagi. Kepada Tuan Roland Enggan, pengurusi MPN yang melantik saya, memberi amanah kepada saya, pelantikan sebagai pengarah strategi Sarawak. Okay, itu yang pertama. Dan itu bagi saya adalah satu bebanan Bukan kemuliaan Itu satu tanggungjawab yang perlu saya pikul Itu yang pertama Dalam pada tema yang tempoh tersebut 22 Jun juga adalah tarikh pengundian Sungai Bakar Kan ingat tak tuan-tuan Masa tu tarikh penamaan calon Sungai Bakar Tarikh penamaan calon Sungai Bakar Okey Dalam masa yang sama juga Dalam masa yang sama juga Perdana Menteri dikatakan telah datang Uh, ke Sarawak pada waktu itu. Hmm. And Perdana Menteri telah datang ke Sarawak untuk ada upacara khas lah. Masa itu saya di Sungai Bakap. Ialah hari penaman calon. Saya datang sebelum itu 21 saya datang. 20-21 saya ada. Tiba-tiba ada orang forwardkan saya sok khabar. Is, dia kata ni YB Karim, Karim Hamzah ni dulu saya sepatutnya bertanding lawan dia dekat Asajaya kan tahun PRN lepas. Sebut nama engkau lah Is dia kata, ha? Dia sebut nama aku apa hal lak? Entahlah. Ini berita dia. PKR Sarawak berniat buruk ingin bertanding PRN kata pemimpin PBB. Ini ini berita ini uh, bertarikh 22 Jun eh, Tuan-tuan nampak ah, 20 Jun eh right saya listen dulu eh ah senang right pada 22 Jun seorang so, pemimpin PBB Sarawak mengangg menganggap desakan PKR Sarawak untuk meletakkan calon pada PRN yang akan datang sebagai berniat jahat bagaimanapun Abdul Karim yang juga naik presiden berkata beliau percaya presiden Anwar PKR tidak sependapat dengan kepimpinan PKR Sarawak Pengarah strategik PKR Sarawak, Iswadi Morni baru-baru ini berkata bahagian negeri itu bersedia mencabar gabungan GPS pada pilihan raya sekiranya dibenarkan. Beliau juga berkata GPS bukan sebahagian daripada Pakatan Harapan. Karim berkata GPS bersedia untuk menentang PKR, lapor The Borneo Post. Kenyataan Iswadi katanya mencerminkan perasaan PKR Sarawak terhadap GPS. Wow. Berdasarkan kenyataan itu, kita dapat melihat niat meletakkan calon bukan datang daripada PKR. Uh, pusat, tetapi PKR Sarawak. Niat buruk mereka jelas masih ada. Niat buruk tuan-tuan eh. Karim mempersilahkan Iswardi maupun calon lain bertanding kerana pihaknya sentiasa bersedia. Wah. Sampaikan dia keluar berita. Abdul Karim sedia tunggu Iswardi di Asar Jaya. <laughs> ini bila? 22 Jun juga. Oh, ini dalam Bonio Post lah. Oh, itu San Bonio. Karim Hamzah bersedia menunggu. Setelah penerangan parti PK Asrawak untuk bertanding di Asar Jaya akan datang. Oh, naik presiden PKR, beliau sedia sejak dulu menunggu Iswardi untuk bertanding. Namun beliau tidak muncul. Wow. Beliau tidak muncul tuan-tuan. Iyalah, -tuan. bukan masa tu saya kena gantung. Saya memang sepatutnya bertanding lawan PRN lepas dekat Asa Jaya. Tapi saya kena gantung. Kan? Kenapa saya kena gantung? Ah, tak tahulah cerita dia kan. Alright, dia macam ni. So benarlah Iswardi, engkau memang bantai dan dan tak berpuas hati dengan GPS kau memang engkau lah yang mulakan dia macam ni tuan-tuan pada masa berita ini keluar, masa karya Hamzah tu keluar, saya tak pernah keluar apa kenyataan pun. Sampai orang tanya saya, eh Suhadi kau dah cakap apa-apa ke? Kau dah cakap apa-apa ke pasal pasal GPS apa semua ni? Saya kata, saya duduk sibuk dengan dengan PRK Sungai Bakap. Apa yang saya tak keluar kenyataan apa-apa pun. Saya tak kata apa, saya tak keluar kenyataan apa-apa, saya tak bagi tahu apa pun. I mean, macam mana? Tiba-tiba saya cek balik. Apa statement yang saya keluarkan? Rupa-rupanya 2 bulan masa KKB. Kuala Kubu Baru, PR, PRK Kuala Kubu Baru, saya diinterview oleh satu portal nama dia Cakap Hub. So dalam Cakap Hub tu saya ditanya, masa tu saya tak pegang jawatan ni. Saya dilantik sebagai pengarah strategi pada 22 Jun itu, pada hari yang dia cakap tu. Hari tu saya dilantik pengarah strategi. Jadi 2 bulan lepas saya bukan pengarah strategi. Saya setugas koordinasi penerangan. So saya ditanya oleh oleh orang oleh uh, host ada lagi dalam cakap hub tuan-tuan boleh cari sendiri minit ke 30 lebih GPS sekarang ni adakah anda akan bertanding adakah PKR akan bertanding di Sarawak kerana GPS adalah sebahagian daripada kerajaan perpaduan jawapan saya saya kata apa-apa gabungan sekarang ini adalah gabungan membentuk kerajaan bukan gabungan politik bukan gabungan parti politik kita adalah gabungan parti politik yang menang untuk membentuk kerajaan kita bukan gabungan parti politik apa beza dia Bezanya adalah gabungan parti politik ertinya parti-parti ini bergabung di bawah satu parti politik di bawah satu gabungan contoh pakatan harapan contoh GPS contoh GRS contoh barisan nasional so mereka semua parti-parti politik kecil bergabung membentuk ketumbukan di bawah satu organisasi tetapi yang berlaku di federal bukan itu Pakatan Harapan tak pernah menyertai GPS, GPS tak pernah menyertai Pakatan Harapan. Sebaliknya kita bergabung. AMNO, MCA, MIC, Pakatan Harapan, GPS, JRS, Warisan dan sebagainya datang membentuk satu kerajaan dan kita jadi kerajaan. So kita kena bezakan di antara gabungan parti politik dan gabungan kerajaan. Saya kata bermakna bila datang PRU, still It's for everyone. Sesiapa boleh bertanding kerana ini bukan gabungan parti politik. Ini gabungan kerajaan. Kecuali saya kata ada arahan mengatakan stand down. Maka kita stand down lah. Tetapi kalau arahannya mengatakan kita lawan, maka kita lawan. So, saya kata yang ni dia ambil ayat saya out of context. Dia kata, Jadi, saya kata, kami kena bersedia lah. Kami tak boleh tunggu last minute. Baru kami nak bersedia pilihan raya. Kami kena bersedia dari sekarang. Kami kena, kena apa orang kata, ada ada persediaan kami. Kami kena ada latihan kami. Kami kami kena bersedia. Kan? Kami kena sedia sebagai parti politik. Kita kena bersedia macam tentera negara kita lah. Kita memang tak ada perang. Tetapi tak adalah kita punya tentera tu duduk. Duduk saja-saja. Tak buat apa. Kan? Pegang senjata pun tak reti. Senjata pun tak kilap, tak basuh. Kan? Tak ada kawat, tak ada latihan latihan tetap ada tapi adakah negara kita nak pergi perang tak itu persediaan kalau tak berperang ada juga tentera daripada muda sampai sekarang tak pernah tengok perang pun ada dan tak ada masalah tapi dia pergi latihan pergi latihan komando latihan itu latihan ini sebagainya untuk bersedia kami pun sama kami kena bersedia kalau sekiranya ditakdirkan presiden kata tidak ada pertandingan maka tak ada pertandingan lah tetapi kalau ada pertandingan kami dah bersedia malah pada bulan Ogos ini 11 hari bulan Ogos ini kami ada convention dan dalam convention ini kami akan didedahkan kepada persediaan untuk pilihan raya kan so <laughs> bukan setakat kami UMNO pun buat macam tu dan saya kira GPS pun buat demikian itu bukan isu dia baik so pada 28 Jun kan, saya tak jawab ok isu 22 Jun ni Karim pergi sebut nama saya dan sebagainya saya tak jawab sebab pada masa, masa itu saya sibuk dengan Sungai Bakap satu hal kedua saya tahu kalau saya jawab dia akan jadi isu yang lebih besar so saya biar saya biar. Jadi pengurusi saya Roland Igan jawab, kan? Okay? Roland Igan, Roland Igan jawab. Dia kata pertelingkahan Iswardi dengan PBB sekadar perbezaan pendapat kata PKR Sarawak. Kan? Ah uh, PKR Sarawak. Alright. Um, PKR Sarawak menganggap pertelingkahan antara pengarah strateginya Israel Demoni, dengan seorang pemimpin PBB berpunca daripada pandangan peribadi yang berbeza. Ketua PKR Sarawak Roland Igan bagi Bodun mempertahankan ha, ah, pengurusi saya mempertahankan dawan Iswadi bahawa parti itu bersedia mencabar gabungan GPS pada PRN jika dibenarkan. Naik Presiden Abdul Karim sendiri berkata sebelum PRU, sebarang kerjasama politik hanya dibincang atau dirasmikan Selepas pengundian Bukan membentuk sebarang pakatan sebelum pilihan raya Jadi semua boleh berunding Dan kami akan serahkan kepada kebijaksanaan rakyat Untuk memilih kerajaan seterusnya So pengur pengurusi saya sendiri kata tak ada masalah Okay so habis 28 Jun habis Ini 31 Julai Tiba-tiba hari ini 31 Julai GPS nak petik sekali lagi Sebelum itu uh, apa Abang Joe Abang Joe sebut Dalam keluar sekejap Abang Jo seluruh DAP PKR tak wujud di Sarawak. Premier Sarawak, Abang Jo berseluruh mendakwa DAP dan PKR tidak wujud di Sarawak lantaran dominasi GPS. Jadi kita tak wujud di Sarawak. Okey lah. Ada juga pemimpin-pemimpin uh, PH yang yang melenting lah bab tu kan. Okey tak apalah mungkin Abang Jo cuma nak bagi tahu secara menang kerusinya tak nampak. Sebab sekarang ni 76 kerusi dimenangi 76 kerusi dimenangi oleh no sorry 78 kerusi. Hmm, 4, 5, 6, 7, 7 Uh, 75 kerusi dimenangi oleh GPS sedangkan lain dimenangi oleh PSB satu bebas dan juga dua daripada 74 sorry 74 GPS empat PSB dua DAP dan juga satu bebas PS, PSB pun empat-empat dah masuk dalam GPS maka dia ada 79 satu bebas tu tak sure dia ke mana so ada tiga pembangkang berbanding 79 kerajaan sekarang ni di serah so nampak lah ok betul nampak macam tak wujud ok tak apa tak apalah bab itu pun saya tak komen 22 Jun pun saya tak komen tiba-tiba hari ini Karim sekali lagi keluar kenyataan kan ha Karim sekali lagi keluar kenyataan dia kata GPS beri amaran kepada PKR supaya tidak bertanding pada PRN Sarawak tonton beri amaran GPS Abdul Karim hari ini memberi amaran keras kepada PKR dengan menggesa supaya parti itu tidak perlu mengambil bahagian dalam PRN Sarawak akan datang pada sidang media semalam Abdul Karim yang juga naik presiden PBB memberi amaran bahawa penglibatan PKR boleh menjejaskan kestabilan gabungan itu di bawah kerajaan perpaduan. Lagipun, di peringkat persatuan kita sudah menubuhkan kerajaan perpaduan bersama. Jadi kalau dalam kerajaan perpaduan kita bersama, janganlah dalam pilihan raya semai itu tak ada lagi, katanya. Ini kerana usah tanding PRN Sarawak, jaminan GPS beri sokongan di pusat, PKR diberitahu. PKR tidak perlu bertanding sebagai tukaran jaminan kepada Perdana Menteri akan mendapat saungan GPS setelah PRU cadang seorang penulis, penulis uh, penganalisis. Fellow Majlis Profesor Jeneri Amir. Okey. Cikgu Jeneri ini saya kenal. Kan? cikgu, apa khabar cikgu? <laughs> Jika PKR meletakkan calon, dia mesti diadakan pada April 2027 GPS Menteri Kerajaan akan mempersoalkan kekomen PKR bekerjasama di peringkat pusat. Jawapan saya begini, tuan-tuan. Saya dah kata tadi, dia bagi amaran kita untuk tidak bertanding. Soalan saya, siapa Siapa Wabi Karim nak menentukan sama ada kami nak bertanding atau tidak? Saya tanya soalan, siapa dia untuk nak menentukan hala tuju parti kami? Ya, kita bergabung di peringkat pimpinan, kita bergabung di peringkat sorry, di peringkat kerajaan, kerajaan kita bergabung, tapi kita bukan bergabung di peringkat parti politik. Kalau Wabi Karim nak mencadangkan itu pun, sepatutnya Wabi Karim datang jumpa kami. Kita duduk, kita berbincang. Kita cakap, ok, sekarang ini boleh tak kita bergabung, kita buat satu gabungan, kamu jangan bertanding. Di situ kita nego lah. Saya cadangkan, betul kalau tak nak kami bertanding, boleh bagi kami kerusi. GPS kena lepaskan beberapa kerusi, bagi kami dapat kerusi, mungkin 2, 3 kerusi, 4, 5 kerusi, tak kisah. Kita runding, PKR dapat kerusi dia, DAP dapat kerusi dia, Amanah dapat kerusi dia di Sarawak, kita tak payah bertanding, majoriti GPS pegang. Bentuk kerajaan, kita sokong Dato' Syedina Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Kita runding. Bukannya YB Karim unilaterally, secara sebelah pihak, bercakap bagi pihak kami seolah-olah dia naik presiden kami pula. <laughs> seolah-olah dia naik presiden parti kami pula. Yang itu yang saya bidas. Saya keluar kenyataan hari ini. PKR Sarawak bidas GPS berhubung amaran tak perlu tanding pada PRN. Seorang pemimpin PKR hari ini membidas gabungan GPS kerana memberi amaran supaya parti itu tidak perlu mengambil bahagian pada dalam, dalam pilihan raya negeri akan datang. Iswardi Morni merupakan pengarah strategi Sarawak mengingatkan parti pemerintah negeri itu bahawa ia hanya boleh menjadi sebahagian daripada pentadbiran persekutuan semasa kerana kerjasama dengan Pakatan Harapan dan sekutu lain. Saya kata GPS jadi kerajaan sebab dia bergabung dengan kita. Kalau dia tak bergabung dengan kita, dia jadi pemanggang, dia jadi tak jadi kerajaan. 2018 membuktikan dakwaan saya. Dia jadi pembangkang 2018 sehingga tahun 2020. Hanya kerana bila dia bergabung dengan pengkhianat itulah maka dia jadi kerajaan. Kalau tidak dia jadi jadi pembangkang. Dan saya tahu GPS ni tak boleh dan tak akan mampu jadi pembangkang Tuan. <laughs> Sekiranya GPS benar-benar mahu bergabung dan terus menjadi kerajaan pada PRU akan datang, saranan saya GPS perlu melepaskan beberapa kerusi untuk ditandingi oleh rakan PH dan bukannya terus menyatakan bahawa PKR tidak perlu bertanding kerana tidak mampu menang sebarang kerusi pun di Sarawak. Kita perlu ingat GPS sendiri tidak akan dapat menjadi kerajaan kalau dia berdiri sendiri tanpa bantuan dari gabungan pakatan harapan terutamanya dari PKR. Iswardi mengulas kenyataan Karim. Abdul Karim juga naik presiden telah memberi amaran bahawa pelibatan PKR boleh menjejaskan kestabilan gabungan itu di bawah kerajaan perpaduan. Kemudian Iswardi menyelar Abdul Karim dan premier kerana berkata PKR tidak layak bertanding kerana tidak mampu menangi sebarang kerusi. Namun jika saya mahu berseluruh seperti YB Karim dan premier Abang Joe saya juga menyatakan sekurang-kurangnya PKR mempunyai kerusi di seluruh Malaysia dan bukan sekadar berani bertanding di tempat sendiri kerana takut ruyup dan kalah di tempat lain. Mereka kekalah GPS hanya maka. GPS kekal hanya sebagai parti kampung yang tidak berani keluar dari kepompong sempadan Sarawak dan hanya berani berkokok di belakang pagar. Walaupun hakikatnya GPS adalah parti yang baru ditubuhkan setelah berkuburnya BN di Sarawak setelah GPS meninggalkan BN pada, setelah kalah pada PRU ke-14. Abang Juwadi dilaporkan memberitahu Siasatan Pokok uh, okay, uh, Mengulas selanjut Iswadi mengingatkan Bahawa benang atau kalah adalah urusan Tuhan Urusan kita adalah berusaha Jangan sombong kerana masa tu kan GPS kata Kita dah kalah semua So bertanding nanti Karim kata kita, PKR akan kalah juga kalau masuk bertanding Saya kata urusan kita adalah berusaha Jangan sombong Kerana sedangkan burung yang terbang tinggi itu juga Harus tunduk rendah mencari dahan berpaut oh, Itu bahasa saya tu PRU14 membuktikan bahawa yang tinggi berkuasa tidak akan tinggi berkuasa selamanya. Katanya yang dipercayai merujuk tampuk kuasa BN yang ditumbangkan. Tuan-tuan, saya kata jangan pernah sombong. Saya kata jangan pernah sombong. Kan? Jangan pernah sombong. Abang Johari seluruh DAP tak wujud di Sarawak kan? DAP PKR tak wujud di Sarawak. Saya kata jangan pernah sombong. Menangkanlah itu bukan urusan kita. Urusan kita adalah untuk memastikan kita berusaha. Dan kenyataan saya keluarkan ini bukan kenyataan baru tuan-tuan. Abang Joe sendiri dah menyatakan di dalam uh, di dalam pada tahun lepas eh, pada tahun lepas dalam satu kenyataan di dalam SPP GPS bertanding 82 kursi tanpa runingan, tanpa runingan pada PRN ke-13. So maksudnya yang declare yang declare untuk uh, tanpa bertanding itu adalah Abang Joe bukan saya. yang declare tu yang yang kalau kita nak kata buruk hati, busuk hati, saya tak kata busuk hati. Bagi saya itu hak Abang Joe. Okay, saya nak nyatakan kat sini, itu hak GPS dan hak Bang Jo untuk menyatakan sebaliknya. Tak ada masalah. Saya tak ada masalah bab tu. Kalau Abang Jo kata nak bertanding ke, itu hak beliau sebagai pengurusi ataupun kepada sebagai apa orang kata pengurusi uh, PBB itu presiden PBB itu hak beliau. Saya tak ada qualm, saya tak ada isu, saya tak ada saya tak marah pun dengan Joe. itu hak mereka. Tetapi dalam masa yang sama, tolong jangan bercakap bagi pihak pihak tolong jangan bercakap bagi pihak parti keadilan. Kan? Kalau anda pun tak nak bercakap bagi pihak kami, uh, sorry, anda tak nak kami bercakap bagi pihak anda, begitu juga kami tak nak anda bagi bercakap bagi pihak kami. Kita sekarang ini gabungan parti politik untuk membentuk kerajaan. Kita bentuklah kerajaan kita. Nak risau kita. Kenapa? Saya tahu kenapa dia risau, tuan-tuan. saya tahu kenapa dia risau saya ingat lagi dulu, dulu. ni ni cerita-cerita saya lah masa tu kita pembangkang kat Sarawak saya ingat lagi saya ingat lagi kan bukan setakat pembangkang kat Sarawak kita pembangkang juga di di peringkat federal pun kita pembangkang ini se sebab kami ni dah lawan GPS masa tu dia tak bukan GPS dia barisan nasional dia PBB sejak tahun sejak sekian lama lah dah lama dulu lah tapi yang prevalent masa social media ni pada tahun PRU ke-13 PRU ke-14 14 tu tak lah 13 14 lah tu utamanya saya ingat lagi dia orang dalam facebook lah dia orang kata macam-macam dengan saya ni orang GPS Sarawak ni kata macam-macam dengan saya dia punya Saitro-Saitro iswardi ni macam tu iswardi macam ni dia dah kutuk saya saya walaupun di peringkat federal taklah terkenal sangat tapi di peringkat Sarawak saya dah dikenali pada waktu itu di, di, di dalam social media so saya banyak berhujah dengan dia orang dan sebagainya bum, bum, bum. banyaklah dan kita kita banyak gegarkan Sarawak pada waktu itulah so dia kata saya tak akan dapat tak apa-apa saya dalam jawatan parti memang betul saya dalam parti disisihkan saya tak ada jawatan saya ahli biasa tetapi somehow present saya dekat social media itu orang nampak. Alright. Menang PRU ke-14. GPS jadi pembangkang. Dan GPS diwujudkan, ditubuhkan pada 2018. Kerana mereka jadi pembangkang. BN masa itu dia orang keluar daripada BN, BN Sarawak dibubarkan, mereka diwujudkanlah GPS, Gabungan Parti Sarawak pada 2018. Kan dan mereka jadi pembangkang selama 2 tahun, 22 bulan mereka jadi pembangkang. And dia tahu jadi pembangkang ni bukan senang, tuan-tuan baru mereka sedar jadi pembangkang ni tak senang. <laughs> jadi kerajaan dulu senang. Macam-macam perks dia ada. Jadi menteri, timbalan menteri. Jadi kerajaan senang. Oh, jadi pembangkang ni susah tuan-tuan. Ha, uh, jadi pembangkang ni susah. Rupanya jadi pembangkang tu susah. Alright. Sebabkan susah jadi pembangkang, akhirnya tapi nasib baik. 22, 33 bulan, 2020 kerajaan kita tumbang kena khianat, mereka join. NGPS join. Alright, tak apalah. Dan dia jadi kerajaan. Pada masa itu saya kena maki balik. <laughs> Oleh GPS ni, macam-macam-macam. Isu ni tak boleh menang lah. Kan saya, kita masa tu PRU15 kan? Ha, semacam lah kita lawan. Masa tu, kami lawan YB Fadilah kot. Timbalan Perdana Menteri sekarang ni di Petrajaya, Parlimen saya. Kami lawan dia sebagainya. Saya so, kenalah, biasalah. Kita politik. Biasalah tu. Bukan benda tu tak biasa kan? Dalam politik kita akan bertembung lah. Dalam social media dan sebagainya. So dia kata macam-macam. Kan masa tu pun, saya pun... Um, Dah ketua cabang belum? Tapi cabang saya punya lah. Okay, so tak ada masalah. So, kemudian, tiba-tiba kita menang, kita jadi kerajaan, presiden kita jadi Perdana Menteri, tuan-tuan. <laughs> kan? Oh. Dan di Sarawak, saya malah nak cerita apa yang berlaku dalam Sarawak tu lah. Tapi kami di Sarawak ni tak dapat apa pun. PKR ni sebenarnya, to be honest, kami tak dapat apa pun. Hari ni saya buka cerita lah. Tak dapat apa pun. Apa jawatan, apa kedudukan, apa saja perks yang federal dapat pun, kami tak dapat semua GPS ambil. Kami bising, kami tak bising. Mereka tak cakap apa pun. Bagi kami, kami kami nak kerajaan ni kekal dan Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Tak apalah. Kami tak dapat jawatan apa pun tak apa, tak dapat lantikan apa pun tak apa. Malah semua yang berkaitan dengan apa-apa madani ke apa ke, pedi ke apa ke, semualah, semua apa je. Semua GPS ambil. Pun kami tak kisah. Ambil lah. Sebab bagi kami, kami nak kerajaan ni stabil, Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, betulkan negara. Itu je keutamaan kami. Kami tak nak. Tiba-tiba, YB -tiba, Karim keluar kenyataan macam ni. Tuan-tuan rasa kenapa? saya dia dia 22 Jun dia cakap saya diam lagi dia cakap sekali lagi saya diam lagi dah kali di kali ni dia cakap sebelum tu dia cakap pasal padu saya ada respon lah sekarang dia cakap lagi saya cakap lagi ha, ni saya, saya respon lah dia nak sangat saya respon kan ha, ni saya respon dia nak sangat saya respon dengan benda ni saya respon lah ni <laughs> kan so saya bagi jawapan saya saya baca ok jawapan apakah YB Karim cuba memecah belahkan hubungan GPS Kerajaan Perpaduan dan PKR dengan provokasi-provokasi terhadap PKR Sarawak. Pada 22 Jun lalu, sewaktu penaman calon di Singapura, Bakar, YB Karim mengeluarkan kenyataan dalam FMT bahawa Sarawak, PKR Sarawak berniat buruk ingin bertanding dalam PRN dengan menyifatkan desakan PKR Sarawak untuk meletakkan calon pada PRN datang sebagai berniat jahat. Saya tertanya-tanya mengapa YB Karim tiba-tiba gigih menggali kembali kenyataan saya dalam wawancara di Cakap Hub yang saya buat 2 bulan sebelum kunjungan rasmi YB Perdana Menteri yang juga merupakan Presiden Parti ke Sarawak dan ia dilakukan pada waktu yang sama saya dilantik sebagai pengarah strategi bagi Parti Keadilan apakah motif beliau pada waktu ini sebenarnya apakah mahu menghantar isyarat kepada Presiden kami bahawa PK Sarawak ini jahat dengan berniat buruk ketika itu saya mengambil keputusan untuk tidak membalas sebarang kenyataan walaupun beliau secara khusus menyebut nama saya seolah-olah takut untuk bertanding di PRN yang lalu di Asajaya saya memilih tidak mahu membalas kerana pertama saya sedang berkempen di Sungai Bakap. Dan kedua, saya tidak mahu memanjangkan polemik yang saya tahu akan ada kesan pada kedua-dua belah pihak. Provokasi pertama Wabi Karim ini saya biarkan pengurusi saya Tuan Ronald Nigan jawab. Yang tadi itulah telah dijawab oleh beliau. Jelas bahawa niat untuk tidak bergabung dan berniat berdua itu bukan dari PKR. Tetapi dari GPS sendiri. Wabi Karim menggunakan alasan bahawa PKR gagal memenangi sebarang kerusi dan kerajaan perbualan sudah dibentuk di peringkat persekutuan. Mungkin Wabi Karim lupa bahawa dia sendiri menyebut bahawa sebarang gabungan parti politik hanya akan dibincang dan dimeterai setelah pilihan raya dan tiada gabungan sebelum pilihan raya. Maka tidak bezanya dalam pilihan raya akan datang seperti yang saya sebut dalam cakap faham. Dan saya sebut sekali lagi di sini, gabungan kita sama ada AMNO, JRS, GPS dan PH adalah gabungan membentuk kerajaan dan bukan gabungan membentuk parti politik. Kalau ada gabungan parti politik, ia hanya akan diadakan sebelum sebarang PRN, PRU. Yang masa itu kita bincang nak gabung ke nak gaduh ke nak lawan ke yang tu nak PRU nanti nak PR nanti kita nak gaduh bukan sekarang pada pandangan saya Wabi Karim sebagai seorang yang senior dan pa dalam parti dan juga dalam politik amat arif tentang perkara ini namun beliau lebih memilih untuk mengambil nada nakal dan dangkal demi mengusik PK Sarawak yang katanya tidak layak bertanding kerana tak menang sebarang kerusi namun jika saya mahu, mahu berseluruh seperti Wabi Karim dan Premier Abang Joe saya juga katakan sekurang-kurangnya PKR mempunyai kerusi di seluruh Malaysia dan bukan sekadar berani bertanding di tempat sendiri kerana takut rujuk negara di tempat lain. Maka kekallah GPS hanya sebagai parti kampung yang tidak berani keluar dari kepompong, kepompong sempadan Sarawak dan hanya berani berkokok di belakang pagar. Walaupun hakikatnya GPS adalah parti baru yang ditubuhkan setelah berkuburnya BN di Sarawak setelah GPS meninggalkannya meninggalkan BN setelah BN kalah pada PRU ke-14. Sekurang-kurangnya PKR berani bertanding di kawasan yang tidak pasti boleh menang atau tidak demi semangat demokrasi dan mahu memberi pilihan kepada pengundi dan bukan sekadar berani bertanding di kawasan yang ia telah menang puluhan tahun dan terus berasa selesa di kepompong dan tempurung yang sama. Hakikat yang Wabi Karim sendiri tahu ialah kita adalah negara demokrasi. Maka pemegang taruh kita adalah rakyat dan pengundi. Maka kita wajib memberi mereka pilihan dalam kerangka politik dan pilihan raya. Dalam masa yang sama, kita adalah parti yang mempunyai sejumlah kerusi bagi membentuk kerajaan di peringkat persekutuan dan bukan di gabungan parti politik membentuk gabungan politik. Kontrak ini hanya sebelum PRU. Dan apabila PRU tiba, ia bergantung kepada gabungan dan rundingan pada waktu itu. Saya akhiri begini. Sekiranya GPS benar-benar mahu bergabung dan terus menjadi kerajaan pada PRU akan datang, saranan saya ialah GPS perlu melepaskan beberapa kerusi mereka untuk ditandingi oleh rakan PH. Dan bukannya terus menyatakan bahawa PKR tidak perlu bertanding kerana tidak menang sebarang kerusi pun di Sarawak. Kita perlu ingat GPS sendiri tidak akan dapat menjadi kerajaan kalau ia berdiri sendiri tanpa bantuan gabungan Pakatan Harapan terutama dari Parti Keadilan Rakyat. Untuk Asyaya sekiranya diberi beri peluang bertanding saya selalu berkata menang kalah itu urusan Tuhan. Urusan kita ialah berusaha. Jangan sombong. Kerana sedangkan burung yang terbang tinggi itu juga harus tunduk rendah mencari dahan berpaut. PRU-14 membuktikan bahawa yang tinggi berkuasa tidak akan tinggi berkuasa selama-lamanya. Dan yang tak akhir mungkin GPS mahu melihat PKR menjadi pembangkang di Sarawak seperti DAP, Sarawak dan juga UMNO Sabah. Bagi saya pilih pilihan pun, bagi saya apa pilihan pun, kerajaan atau pembangkang tidak ada bezanya. Yang penting lawan, tetap lawan. <laughs> Iswadi Moni, Ketua Cabang Petrajaya, Pengarah Strategi Majlis Pembinaan Sarawak, Setiausaha Koordinasi Penerangan Parti Keadilan Rakyat. Tuan, That's my statement Faham ke? Eh? Uh. Dan terakhir sekali Nenggiri tuan-tuan Menarik Nenggiri Jadi <guruh> <Ini> pendek saja <guruh> Bekas timbalan ketua pemuda PAS Gua Musang Mohamad Rizwan Yang keluar PAS Dengan menyertai Bersatu Telah dipilih sebagai calon PN Bagi mewakili Bersatu Akan bertani di N43 Dun Nenggiri <guruh> Maknanya ini calon Caca Merbah Calon Katak dan Bersatu <guruh> Bukannya ketandusan calon <guruh> Cerita dia macam ni Di Nenggiri Timbul isu PAS nak calon dia. Bersatu nak calon dia. Jadi apa yang dia buat? PAS kata, nak bertanding di negeri ini, kena akan guna bendera PAS. Akan guna jentera PAS. Akan guna kelengkapan PAS. Kenapa pula bersatu bertanding? Jadi bersatu kata, ialah kami menang kerusi tu, kami incumbent, kami lah kena bertanding. Okey. Dua-dua tu ada justifikasi, justifikasi. So untuk mengurangkan ataupun untuk mencari titik tengah. Ini ini pandangan saya betul atau tidak Wallahualam alam. Dia ambil uh, timbalan ketua pemuda PAS Gua Musang, timbalan dia yang nama Muhammad Ridwan ni, dia letak jawatan dalam PAS, dia masuk sebagai ahli bersatu jadi calon bersatu. Tapi hakikat sebenarnya dia adalah pimpinan PAS. Dia adalah orang PAS cuma untuk mengelakkan supaya tak nampaklah dia ni berpecah kan. Jadi bersatu pun nampak itu bukan taktik itu satu helah, satu penipuan. Kan? Dia memang angkat sumpah tapi dia angkat sumpah tu pada siapa? Kan? Ha. Jadi di situ kita nampak tuan-tuan hakikat sebenarnya calon caca merbalah yang bertanding di negeri ini. Tak apa, tujuh hari bulan ini adalah penamaan Eh, tujuh hari bulan pula. Uh, calon akan akan berlaku pada... Bila eh? Weekend ni, tiga hari bulan. Tiga bulan penamaan calon. Kemudian, uh, pilihan raya itu akan berlangsung pada tujuh belas hari bulan Ogos ini. relah <laughs> tak apalah. Okey. Um, itulah dia tadi, tuan-tuan. Terakhir dari saya adalah... Hmm, um, Tak rahir dari saya. Tak rahir dari saya. Okey, kan saya kata saya akan tubuhkan satu... Bukan tubuhkan. Kami akan kami ada kopi LTL. LTL ni bukan lawan tetap lawan. Eh? Kopi low tetap low. Sebab kami nak... Kami cuba untuk nak memerterai apa yang Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu hari tu supaya negara kita, kita kurangkan gula, kurangkan penyakit kerana antara penyakit pembunuh terbesar kita, di dalam negara kita adalah kencing manis yang akhirnya membawa kepada jantung dan yang akhirnya membawa kepada buah pinggang. Sebab itu dia dipanggil tiga serangkai. Dia bermula daripada kencing manis dahulu. Jadi kami nak wujudkan, kami dah wujudkan pun dengan formula yang dipatenkan di 29 buah negara a very, bukan kurang gula tuan-tuan. Very low sugar. Sangat rendah. Tapi manis sama. Gula rendah. Jadi dia akan, kami, saya akan lancarkan kopi eh, LTL dan juga uh, teh dia nanti, teh tarik pada bulan September dan Oktober ini dan uh, ini juga akan kita bawa ke luar negara untuk ekspor dalam masa yang sama saya nak cari distributor-distributor saya nak cari peraih-peraih uh, atau pemborong-pemborong yang berminat jadi tuan-tuan boleh hubungi nombor ini uh, dan juga kalau nak derma saman fitnah ini boleh eh. nombor ini untuk siapa nak jadi berminat untuk kita panggil ini bukanlah berminat terus jadi eh. tapi kita akan panggil uh, untuk uh, satu penerangan dahulu Siapa yang berminat? Ini berminat dulu. So, kita akan bayangkan untuk penerangan pada bulan September nanti. Tuan-tuan datang, kita akan buat majlis penerangan. Kalau jauh, kita akan bagi link uh, link uh, Google Meet lah. Dan kita akan bagi Sekiranya berminat untuk menjadi sebahagian daripada pasukan kami, dalam untuk bisnes, eh, ini bukan politik, bisnes, maka kita akan masuk dan bekerjasama. Terima kasih juga yang telah berminat dan uh, telah menyatakan komitmen sebagai pelabur. Alhamdulillah, dan kita akan sama-sama membawa negara ini ke arah yang lebih baik. Yalah, saya bukan cari makan dengan politik tuan-tuan. Eh. Ini saya terus terang saya cakap, saya tak cari makan dengan politik. Jawatan saya ada, saya tak bergaji pun. So, saya buat bisnes saya right? untuk di samping kita ada pendapatan kita, kita juga membantu negara untuk menjadi lebih baik. InsyaAllah. Sekian daripada saya. Terima kasih kerana terus bersama dengan saya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat malam. Yang penting, lawan. Tetap lawan. Assalamualaikum.